Fazila binti Mohd Tahir, atlet judo kebangsaan kategori bawah 78 kg. Sekarang saya sedang belajar di MSU Kolej Terengganu, jurusan Diploma Pengurusan. Untuk sukan C tahun ni, saya menjalani latihan di luar negara selama 2 bulan. Start dari tahun lepas sampai ke hari inilah. Dalam sukan judo ni, yang banyak mendorong membimbing saya, jurulatih dengan ibu bapa saya lah yang selalu bagi semangat, tunjuk ajar kepada saya. Syukur Alhamdulillah saya dapat pingat gangsa, dapat kekalkan kemenangan saya di SEA Games yang tahun-tahun sebelum ni. Terima kasih kepada semua rakyat Malaysia, ibu bapa saya, jurulatih saya dan warga-warga yang banyak membantu. Terima kasih kepada penyokong-penyokong yang banyak memberi sokongan kepada saya. Lepas kat sini, saya akan teruskan belajar di MSU Kolej Terengganu. Nasihat saya kepada generasi muda, marilah bersukan daripada membuang masa di luar. In white from Malaysia. Saya Muhammad Farhan Uzair bin Muhammad Fikri. Saya mewakili Malaysia dalam sukan judo acara 73 kg. Saya kini belajar di MSU Kolej di Kuala Terengganu mengambil bidang Diploma Pengurusan. Apa yang mendorong saya hingga capai ke tahap antarabangsa ini, terutama sekali ialah family saya yang berada di Kedah dan juga jurulatih saya dan kawan-kawan yang selalu memberi sokongan yang padu kepada saya. Fokus, disiplin dan konsisten mengikut perancangan yang ditetapkan amat penting untuk berjaya dalam sukan dan juga pelajaran. Saya rasa amat gembira kerana dapat menyumbangkan pingat gangsa kepada kontinjen Malaysia. Saya juga berasa amat berpuas hati ya, kerana saya menjalani training intensiti di Mongolia selama 2 bulan dan saya gembira sebab ramai penyokong yang memberi sokongan kepada saya dengan jurulatih dan juga pasukan-pasukan kontinjen Malaysia. Pemenang biru dari Malaysia, Mohd Fikri. Selamat Hari Merdeka, MSU the best. Selamat Hari Merdeka, MSU is the best.